Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, setinggi-tinggi kesyukuran saya panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana dengan limpah rahmat dan izinnya dapat kita bertemu dalam program Mahrajan Pembangunan Adab dan Nilai sekolah-sekolah peringkat negeri Perlis bagi tahun 2022. Salawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga serta sahabat baginda sekalian. Alhamdulillah, walaupun kita telah menepani dengan dugaan daripada pandemik COVID-19 yang lalu, penganjuran majlis ini masih dapat dilaksanakan dengan baik secara atas talian. Ini menggambarkan komitmen yang tinggi dalam usaha menerapkan budaya membaca Al-Quran serta memahami intipati, seterusnya mengaplikasikan tuntutan dan menghindari segala larangannya dalam amalan kehidupan kita seharian. Tuan-tuan, puan-puan serta murid-murid yang dirahmati Allah sekalian. Penularan wabak COVID-19 di penghujung tahun 2019 telah banyak mengubah cara hidup serta membina norma baru, termasuklah dalam aspek kehidupan seharian. Seiring dengan teknologi dan keperluan umat Islam moden, Al-Quran kini disediakan dalam pelbagai produk digital dan aplikasi perisian. Malahan, terdapat aplikasi yang hanya di hujung jari sahaja. Sebagai contoh, dalam penganjuran majlis ini, kita dapat melihat bagaimana teknologi digunakan ke arah kebaikan seiring dengan prinsip Islam. Alunan ayat-ayat Al-Quran serta huraian ayat pula diperdengarkan kepada penonton secara atas talian. Pengajaran daripada kisah-kisah Nabi dihuraikan dengan baik oleh semua peserta. Hal ini menunjukkan perhubungan antara teknologi dan agama dipandang seperti roh dan jasad. Teknologi dan agama saling menyempurnakan di antara satu sama lain. Maka dengan penganjuran program ini telah membawa kepada 1001 manfaat buat anak-anak murid di era kini, insya-Allah. Selain itu, semangat dan kerjasama erat yang ditunjukkan oleh semua sekolah yang telah mengambil bahagian dengan kerjasama sektor pendidikan Islam, Jabatan Pendidikan Negeri Perlis sangat dipuji dan boleh dijadikan satu contoh ke arah pemantapan pendidikan dalam masyarakat Islam. Akhir kata, saya mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada semua pihak yang telah terlibat dalam menjayakan program yang murni ini. Mudah-mudahan segala usaha yang telah ditunjukkan dapat memartabatkan Al-Quran bagi melahirkan generasi dan warga negara Mak Rabbani yang mencintai Al-Quran dan As-Sunnah akan diterima sebagai amal soleh di sisi Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang berusaha, guru-guru besar PKP Arab, barisan jemaah hakim, ustazah, guru-guru dan peserta-peserta Mahrajan Pembangunan Adab dan Nilai peringkat PKP Arab bagi tahun 2022. Alhamdulillah, kita dapat jayakan program kita mengikut tarikh yang telah ditetapkan. Dengan ini, saya mengumumkan keputusan penuh pertandingan Mahrajan Pembangunan Adab dan Nilai bagi Pusat Kecemerlangan Pendidikan Arab tahun 2022. Acara yang pertama, Itarannum. Dengan mendapat penarafan gangsa Muhammad Aqif Nur Iman bin Abdul Hadi SJKC Sinmi. Dengan mendapat penarafan perak Adik Muhammad Arif Firdaus bin Muhammad Fauzi SK Arab. Adik Ahmad Dani Rafiqin bin Rashadi SK LKTP Cuping. Adik Muhammad Azki bin Muhammad Syuhairi SK PAU. Adik Mustaqim bin Ahmad Fuad SK Kubang Gajah. Dan adik Muhammad Tatif bin Muhammad Hafiz SK Guar Nangka. Bagi penarafan emas, Adik Ahmad Iman Syakir bin Muhammad Zubir Sekolah Rendah Islam 3. Dan adik Muhammad Ashraf bin Muhammad Badrul Hisham SK Tengku Badriah. Bagi acara Itaranum Perempuan, yang mendapat penarafan gangsa Adik Anis Nabila binti Muhammad Asri SK Arab. Nur Ain Solehah binti Abdul Aziz SJKC Sinmi. Bagi penarafan perak, Adik Nurul Aina Syuhada binti Muhammad Ismail SK PAU. Nur Fitrah Atilia binti Abdul Halim SK LKTP Cuping. Siti Aisyah binti Abdullah SK Guar Nangka. Nurul Patricia binti Yahya Seri 3. Dan Yasmin Humaira binti Ghazali SK Kubang Gajah. Dengan mendapat penarafan tertinggi, penarafan platinum, jatuh kepada Nurul Hana binti Muhammad Ramzan SK Tengku Badriah. Tahniah diucapkan. Bagi acara E-Hafazan Lelaki, dengan mendapat penarafan perak, Adik Rizki Alif bin Muhammad Zul Hakimi SJKC Buah Ai. Muhammad Aqil Ashraf bin Abdul Rahman SK Kubang Gajah. Muhammad Haris Amsyar bin Muhammad Hasri SK PAU. Dan Adik Adam Muslim bin Muhammad Syaharum SK LKTP Cupi. Bagi penarafan emas, Anwar Mubarak Ibrahim Seri 3 dan Muhammad Alif Amsyar bin Hanuddin SK Arab. Dengan mendapat penarafan platinum, jatuh kepada Muhammad Taqib bin Muhammad Hafiz SK Guar Nangka dan Muhammad Akif bin Ahmad Zuhdi SK Tengku Badriah. Bagi acara E-Hafazan Perempuan, yang mendapat penarafan perak, jatuh kepada Adik Nur Fariha binti Hamizan SK LKTP Cuping. Syarifah Zahra Sakinah binti Syed Mahyuddin SK Guar Nangka. Nurul Khisha Anissa binti Hadi Yasmin SK PAU. Dan Adik Syifa Raihana binti Syahabuddin SK Kubang Gajah. Bagi penarafan emas,
Iaitu kepada adik Wan Nuralia Syafiqah binti Nurul Hisham SK Arab. Dengan mendapat penarafan tertinggi iaitu penarafan platinum, jatuh kepada adik Nurul Iman Amani binti Muhammad Hafiz Seri 3 dan adik Alia Arisa binti Faizul Sekolah Tengku Badria. Tahniah diucapkan. Bagi acara e-dendangan syair lelaki, dengan mendapat penarafan gangsa, Syed Muhammad Fuzail bin Syed Ahmad Faris, SK Arab. Dengan mendapat penarafan perak, Muhammad Zuhdi bin Muhammad Nur Syahbani, SK Gor Nangka. Khairul Ajmal bin Khairul Hanif, SK Kubang Gajah. Yusuf bin Nur Syarizam, SK Pau. Dan Aishis Widan bin Muhammad Yusuf, Seri 3. Bagi dendangan syair perempuan, dengan mendapat penarafan gangsa, adik Nur Aik Auni Adawiyah binti Muhammad Rozaidi, SK Arau. Wan Nur Hana Azalia bin Wan Muhammad Nasaruddin, SK Gor Nangka. Penarafan perak, Siti Khadijah binti Abdul Hafiz, SK Pau. Putri Dania Dalina binti Muhammad Azmi, Seri 3. Dan Putri Khaira Azalia bin Rosli, SK Kubang Gajah. Bagi acara E-Seni Hot Cyber lelaki, penyertaan Muhammad Nasrul Syauki bin Muhammad Rosli, SK Arab. Yang mendapat penarafan gangsa, Danish Ikram bin Muhammad Asnoris Wendi, SJKC UAI. Muhammad Haziq Yasir bin Yusuf, SK Gor Nangka. Syed Muhammad Akhif bin Syed Muhammad Hilmi, STB. Dan Muhammad Wafi bin Zulkifli, SK PAU. Dengan mendapat penarafan perak, Muhammad Faris bin Suhaimi, Seri 3. Bagi E-Seni Kod Cyber Perempuan, penyertaan adik Patricia Humaira binti Azirul, SK Arau. Bagi penarafan gangsa, adik Dia Khara Shifa bin Khidir, SJKC Sinmin. Alfa Patricia binti Agus, Sekolah Tengku Badria. Liana Humaira binti Muhammad Junaidi, Seri 3. Nur Aisyah Amani binti Muhammad Farizan, SK PAU. Dan Ku Nur Irdina binti Ku Muhammad Faizal, SK Gor Nangka. Bagi acara E-Nyanyian Solo Lagu Kerohanian Lelaki, yang mendapat penarafan gangsa, adik Muhammad Aizat bin Muhammad Syafrin, SK Arau. Muhammad Afin Ukaisyah binti Muhammad Firdaus, SK Kubang Gajah. Muhammad Daniel Amsyar bin Muhammad Izam, Seri 3. Muhammad Khayyum bin Yusri, SK Gor Nangka. Dan Nik Muhammad Rayyan bin Muhammad Syahabuddin, Sekolah Tengku Badria. Bagi penarafan perak, dimenangi oleh Alif Umar bin Muhammad Ali, SK PAU. Bagi acara E-Nyanyian Solo Lagu Kerohanian Perempuan, dengan mendapat penarafan gangsa,
Kasih Kaisara binti Abdul Jalil, SK LKTP Cupin. Khadijah Insyirah binti Muhammad Asri, Sekolah Tengku Badria. Fakihah Alia binti Muhammad Fikri, Seri 3. Bagi penerapan Perak, Nurul Alisha Farhana binti Muhammad Zamari, SK Arab. Nurul Farisha Izati binti Muhammad Nazrin, SK Kubang Gajah. Dan Nur Intan Syauqina binti Muhammad Syahruddin, SK Pau. Bagi acara Idai Cilik Lelaki, dengan mendapat penarafan gangsa, Adik Amar Mutawalli bin Maizul Azri, SK Arau. Dengan mendapat penarafan Perak, Muhammad Rayyan Hazim bin Saiful Jeffrey, SK Kubang Gajah. Adik Haris Adib Zakwan bin Hairun Nizam, Seri 3. Muhammad Izzakwan bin Izhar, SK Kuarnangka. Abdul Rahman Farhi bin Muhammad Izam, SK Pau. Dan Muhammad Arif Rif'an bin Ahmad Fatimi, Sekolah Tengku Badriah. Yang mendapat penarafan emas, jatuh kepada Sayyidi Alif Alauddin bin Muhammad Sayyidi Imran, Sekolah Kebangsaan LKTP Jupi. Bagi Idai Cilik Perempuan, dengan mendapat penarafan Perak, Adik An-Nur Wahyu Alisha binti Kamaruddin Syakir, SK Pau. Dan Nur Damia Safia binti Izwan Riza, SK LKTP Jupi. Bagi penarafan emas, dimenangi oleh Adik Durani Akila binti Muhammad Hafiz Azwan, Sekolah Tengku Badriah. Adik Arisa Zafia binti Yusri Zafran, SK Kubang Gajah. Dan Iman Arisa Hashim binti Nazaruddin, Seri 3. Bagi acara e-deklamasi saja lelaki, bagi penarafan gangsa, dimenangi oleh Muhammad Darwish Syakir bin Muhammad Saleh, SK Arab. Dan Muhammad Irfan Fahmi bin Azharuddin, SK Pau. Bagi penarafan Perak, dimenangi oleh Muhammad Zafran Nufail bin Zafrul, SK Kubang Gajah. Adik Safwan Firas bin Irwan Hashimi, SK LKTP Jupi. Seterusnya, Muhammad Safi Amar bin Muhammad Zaini, Sekolah Tengku Badri. Bagi penarafan emas, dimenangi oleh Adik Akhil Rafael bin Nazrizal dari Seri 3. E-deklamasi saja perempuan, dengan mendapat penarafan gangsa, jatuh kepada Nur Damia binti Zulkifli, SK Arab. Nur Zahira Safia binti Zabidi, SK LKTP Cuping. Dian Hasha Tihani binti Ahmad Nur Haizam, SK Pau. Dan Adik Aisyah Arisa binti Jamil, SK Kubang Gajah. Bagi penarafan Perak, jatuh kepada Nur Anissa Humairah binti Muhammad Nur Hasni, Sekolah Tengku Badriah. Dan Nur Ifah Hanan binti Muhammad Husairi, Seri 3. Bagi acara Ikalam Arabi Lelaki, penyertaan Muhammad Adam Izhan bin Ayub Nazmi, Seri 3. Bagi penarafan gangsa,
Ahmad Dani Rafiqi bin Rosahidi SK LKTP Cuping bagi penerapan Perak, dimenangi oleh Muhammad Rais bin Muhammad Nur Hilmi SK Guarnangka. Bagi acara Kalam Arabi Perempuan, penyertaan Siti Maryam binti Suhaimi Seri 3. Bagi penarafan Perak, Dia Safia binti Jamil SK Arau dan Hanif Ainun Najiha binti Muhammad Sobri SK Guarnangka. Dengan memperolehi penerapan tertinggi, penerapan platinum bagi Kalam Arabi Perempuan, jatuh kepada Nordamia Carmila binti Zulkifli SK PAU. Bagi acara e-video animasi, tahniah diucapkan kepada SK PAU dengan mendapat penarafan Perak, satu-satunya sekolah yang menghantar e-video animasi bagi PKP Arab. Sekian pengumuman keputusan bagi Mahrajan Pembangunan Adat dan Nilai PKP Arab bagi tahun 2022. Keputusan Jemaah Hakim adalah muktamad. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.